KPDN HEP ataupun Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna sentiasa memantau bekalan dan harga 25 barang keperluan harian sepanjang tempoh PKP berkuat kuasa bagi memastikan tiada kenaikan harga dan bekalan mencukupi. Antara barangan yang dipantau termasuklah barang makanan kering seperti gula, minyak masak, beras dan sebagainya. Begitu juga dengan barangan segar seperti ayam, sayur-sayuran, telur, bawang dan sebagainya. Begitulah juga dengan barangan kebersihan seperti topeng muka, hand sanitizer, lamping bayi dan lain-lain. Semalam, penguat kuasa KPDN HEP telah membuat pemantauan harian di 1,133 pemeriksaan premis perniagaan termasuk 844 peruncit, 260 di peringkat pemborongan dan 29 pengilang. Ingin sekali lagi saya menegaskan bahawa bekalan makanan keperluan asas harian adalah mencukupi. Jadi tiada apa yang perlu dibimbangkan walaupun besok bermulanya PKP 3. Saya telah pun mengumumkan bahawa KPDN HEP akan memperkenalkan skim kawalan harga maksimum untuk PKP ini. Jadi saya ingin maklumkan bahawa KPDN HEP bermula besok akan menguatkuasakan skim harga maksimum PKP, iaitu khusus untuk PKP, bermula besok hingga 28 April 2020 yang akan memastikan 12 harga barangan keperluan harian dapat dikawal harganya dan juga dipastikan bekalannya mencukupi, iaitu termasuklah ayam, telur ayam dan sebagainya yang besok saya kira KPDN HEP akan mengumumkan secara lebih detail lagi.